Kitchen. Tu IQ ke apa? IQ 20%. Ya, drop. Ya, tolong tengok kamera aku. Kamera yang mana? Slash. Seorang sigam eh. Dia drop lagi. Si red meh, red. Seorang lagi meh. Red, sigar. One out, four remaining. Siapa tinggal lelaki wah? Wait. Buat main time guys. Next one. Ada game eh, belakang aku ni. Kalau aku turun bawah boleh kan? Tengok ada rappling tak. Aduh, dah masuk tangga-tangga ya. Right side. Okay, dia masuk sini ya. Okay, dah seorang lagi meh. Seorang lagi. Drop lah. Nice, mana? Lesor mana? Atas. Soal atas. Nice. 50 second pull. Wah, tanda. Tunnel twist. Seorang dah masuk, Ash. Ash masuk dah. Laundry. Mat drop. Okay, tinggal F ya. Nice. Patut tadi game laundry. Kan ni yo. Marah, masuk tu. Oh, duduk petang. Ikat tangan dah tu. Nice. Power. Oh, kena game bang. You win. Tak ada. Power sini. Fokus dekat slash. Fokus dekat slash. Slash ke A. Okay. Ush, Ami menang lawan tu. Jali. Aku tak ada kamera dalam ah. Tak tahu ah. Tak ada kamera. Kanan, cuba tengok kanan. Tak ada. Dekat ni kot, seberang. Kanan, hard right. Tengok. Dalam. Tak sempat. Tak ada weh. Tak tahu. Macam dengar atas. Atas. Nice. Satu lagi ya. Kayaknya ni.
Ada lagi. Kanan ni. Sebelah kanan kau. Tok Mo. Belakang kitchen dia masuk lah. Bersikal kiri enemy drone incoming starting the clock dia masuk ni eh. Seorang dekat kitchen planting temai tu. Our is placed the diffuser near a bomb. Scanning down. Aku beritahu lion tu tak masuk lagi. Boleh ya boleh. Protect the bombs. Seorang ambil. Okey, lion datang. One up four remaining. Okey. Nateku. Ha? Nateku. Bapiku aku dengar aku tak tahu ke Amir datang. Tinggal jalan ni. Oh, dia pecah tepi tu. Oh, silakan nasib baik. Flix ya. Nasib baik. Tingkap trofi. Tingkap trofi dua orang. Oh, kakak. Ya, kita pergi jaga sini lah. Pusing dia cikgu eh. Jom jenin depan kau. Jom depan kau. Kapital dekat wine cellar. Be advised, op 4 has located a bomb. Rara, nice lah, man. Kenapa kau atas kelas, ya? Mat sikit, ya? Mat sikit, eh?